lepas asalkan gerak, gerak sini siap nak beli apa tu, kot ada power bank ke wayar konfok tu, wayar atau handphone sama. Lovely Rita, Red Root, Red Root, Rita Roda ini. Cepat-cepat, siapa cepat dia dapat. Ayo Rodoh, ayo Rodoh, kuat ada. Ayo Rodoh. Okay, itu perancangan awal bisnes tu. Okay, tu. Lovely Rita, meet them, babe. Oh, alhamdulillah. Oh, brother. Oh.